Sesuatu yang gah akan muncul. Bagi meneruskan kronologi kehebatan dunia radio. Ini bukan persembahan muzik konvensional. Inilah intervensi muzik hasil gabungan Khalifah dan Sakura Band, Projector Band dan Salim, Jananik dan Zarul Umbrella, Khalif Vasquez dan Alia, Nora dan Sufian Suhaimi, Hazama dan Samani. Nantikan bermula 15 Ogos ini. #HotCoolMashup.